Start. Split 1. 1.59 seconds. Split 2. 1.3 seconds. Split 3. 1.09 seconds. Split 4. 5.1 seconds. Split 5. 2.22 seconds. Split 6. 1.55 seconds. Split 7. 1.11 seconds. Split 8. 1.02 seconds. Lap time 45.69 seconds. Split 1. 1.26 seconds. Split 2. 1.32 seconds. Split 3. 9.33 seconds. Split 4. 2.39 seconds. Split 5. 2.31 seconds. Split 6. 1.76 seconds. Split 7. 0.96 seconds. Lap time 53.32 seconds, split 1.